Hancur. Terburai tak semua ni. Hey guys, sebelum kita start, jangan lupa klik tombol subscribe. Okay guys, kali ni adalah video konten berkaitan dengan Y15 yang projek sebelum ni, sebab owner hantar balik. Kita pun pemain pun memang sebelum ni ada cadang untuk check balik sebab apa yang kurang, power kurang apa semua. So kita akan, ini mungkin video tak tahu lah, itu part berapa, part 6 ke part 7 ke part 8 ke. So, pilihan hati kurang C90 135 LC, oh Y15. So kebanyakan lah sekarang ni kan trending Y15, LC pun trending jugalah. Tapi bagi aku lah, kalau nak ikutkan, LC nice, budget pun tak banyak habis kalau nak body. Tapi Y, bahagian throttle body saja, kalau tak ada 1000 tak payah borak lah nak body, untuk throttle body saja. So, sekarang ni pomen tu akan buka motor ni, sebab owner sebelum ni motor ni dia plan untuk buat modi, untuk main highway apa semua. Tapi motor ni dia buat macam motor standard, dia bawa jalan-jalan kampung, jalan-jalan pergi kedai lah, apalah apa semua, hari-hari bawa. Owner masuk air. No, Omen pun kata owner masuk air. Kau tengok sini, motor ni tak hitam. Tak tahu kenapa macam ni, mungkin ke dalam tu ada yang pecah ke, rosak ke. So owner hantar sini balik untuk check. So komen, harap video ni owner tengok ke apa? Nak owner tengok. So owner, makan hati lah. Guys, korang tengok kat sini, bila dah buka goyang. Oh, semua benda goyang. Bila motor dah bikin tapi duk hari-hari bawa, macam motor standard yang dia buat, efek dia macam ni lah jadi dia. So pomen, apa nak cakap dengan owner? Masuk air. Itu yang mampunya. Sebab motor ni pomen dah buat. So kepada korang yang kaki modi pun akan tahu, bila motor kita dah modi untuk dunia kelajuan lah, orang kata jiwa kelajuan lah, memang kita tak boleh buat motor tu macam motor daily, hari-hari bawa, pergi kampung pun bawa, ni pun bawa. So kepada korang yang ada jiwa kelajuan ni, sediakanlah dua motor. Satu motor highway, satu motor pergi kerja, jalan-jalan. Actually aku rasa owner ni ada dua motor kan. Owner ada dua motor, tapi biasalah, motor baru kan, bila dah siap kalau boleh hari-hari nak bawa. Ada yang pecah tadi kan. Tu pecah weh. So kena buka, check apa yang patut, apa yang rosak, kita tukar.
kena otak je nak buka. Yang penting kreatif. Semalam bye. Pecah ke? Pakai enjin tu. Bila tengok barang dah hancur, pomen pun kata memang kena turun enjin. Grand Shark ni hancur ni. Ada bekas-bekas dia. So apa perlu buat kat motor ni? Il, buka barang baru. So owner, kalau kau tengok video ni, memang modal kau kena keras. Crankshaft kena tukar, motor kena throw engine balik. So pomen pun kena buat kerja lagi, turun engine. So nasihat kepada owner, macam mana? Nasihat kepada owner. Tengok pomen pun ketawa nak cakap. Sebab pomen kena owner kan, panggil macam mana owner. So bagi aku lah, sebagai aku pengalaman lah main motor. So kalau dah rasa motor tu kau dah body, janganlah buat motor tu macam motor standard. Hari-hari bawa nak pergi jumpa member kejap pun nak bawa motor ni. So owner, kau ada dua motor kan. So yang LC standard tu pakailah, jangan pakai motor yang kau dah body ni. Hancur. Tergurai tak semua ni. Enjin pun dalam tu semua dah besi-besi lah tu. Memang kena turun enjin, tukar crankshaft, tengok rod semua. So check apa masalah lain. Inilah risiko Y15. Modal kena kencang. Hancur. Tergurai tak semua ni. Enjin pun dalam tu semua dah besi-besi lah tu. Memang kena turun enjin, tukar crankshaft, tengok rod semua. So check apa masalah lain. Inilah risiko Y15. Modal kena kencang. Okay guys, aku rasa video aku sampai sini saja. Komen pun dah tahu apa punca motor ni. So dia akan buka dan tukar apa yang rosak lah. Dan ada juga komen korang yang aku baca pasal konten abang ni buat motor tapi tak tunjuk pun kelajuan. Sebenarnya jujur aku cakap, aku ni pun tengah usaha untuk beli GoPro Hero 7 lah. Aku nak korang nampak kualiti video yang okay. Tapi tak semestinya aku akan tunjuk kelajuan lah, test atas highway lah apa semua. Guys, aku nak tanya, YouTuber lain lah yang buat engine ke apa semua, ada ke dia tunjuk dia punya kelajuan ke apa semua? Mau tak Abang J siasat kau punya? Tak pasal-pasal saman sampai kat kau. Itu lah risiko. Sebab tak semestinya suatu benda tu kita kena tunjuk. Bahaya. Sebab akan datang balik dekat. So korang harap korang faham. So kepada korang yang masih baru daripada channel aku, jangan lupa like. Dan jangan lupa paling penting subscribe. Tu yang penting. Okay, video aku sampai sini saja. Peace. Cerita dia sebelum kejadian kejadian motor ni berlaku lah, kata kenapa motor benda tu hancur semua kan. Owner dengan pomen ni kawan. Lepas tu diorang keluar nak pergi Seremban ni. Uncle Rick ke benda lah. Tapi waktu tu motor ni memang dah bunyi lain macam lah. Tapi owner still nak ikut juga dengan nak bawanya motor ni. So time tu dah kelak. Dah memang dah tak boleh start lah. So tunda lah. Sekarang ni pomen terpaksa lah buka balik. Dan owner kena keluar lah. Guys. So kalau korang nak tahu tentang cerita Y15 ni, korang boleh tengok daripada first video project Y15 V2, baru korang akan faham. Dan sekiranya aku punya channel ni korang rasa seronok, sebagai tanda support, klik tombol subscribe. So tanda support daripada korang lah. So guys, thank you guys. Peace. Bye.